Nak sihat secara alami? Jom saya bantu. Bagi mereka yang ada masalah batuk berkahak yang berulang kali, boleh amalkan DND Habajela. Kandungan Habajela mempunyai habatus sauda, moringa, hempedu bumi, royal jelly, chamomile dan acerola cherry. Cara pengambilan: 2 biji pagi, 2 biji malam selepas pengambilan makanan. Di dalam satu botol ini mempunyai 60 biji kapsul yang berwarna kelabu kehitaman. Sebaiknya kita elakkan daripada pengambilan gula, susu haiwan dan gandum yang banyak gluten. Pastikan original produk mempunyai kelulusan KKM. Boleh hubungi saya, Zuraida, DND Partner untuk pembelian DND Habajela.